Nak try dekat KL sana. But okay, Alhamdulillah Abang Lan dah kutip 35 barang dari e-commerce. So inilah hasil banyak. Nasib baik dia ada panda punya basket tu kan. So dia letak barang tu. Boleh bang, boleh bawa balik? Boleh. Ya, alhamdulillah, thank you. Terima kasih. Okey, Abang Ahmad dah macam nak terkeluar dah barang ni punya banyak. Banyak. Banyak okay, rezeki abang sebab pilih 35 plan 35 betul tak? Betul. Okey. Dan jadi ajak je ramai-ramai datang. InsyaAllah. Boleh. Okey, Abang Azim adalah peserta terakhir kita. Alhamdulillah. 35 barang total. Berat tak? Puas hati tak? Puas hati. Puas hati alhamdulillah. Untuk anak-anak, isteri kat rumah, mesti happy isteri dia balik rumah nanti. Untuk pengguna Hotel Co, jangan lupa langgan Epic Plus kita. Sebab apa? Sebab kita bagi benda-benda macam ni. Kita bagi penghargaan untuk korang, betul tak? Betul. Yang terakhir sekali, korang kenalah up to date dengan social media kita. Sebab apa? Sebab kita akan provide information dekat mana kita. Sebab situlah seterusnya kita berada. Gitu. Okay, right. Thank you bang. Thank you bang. Right. Okay. Jumpa lagi. Masih banyak. Alright, mantap.